Macam mana rasa nasi kat sini? Sedap. Damascus. Dia punya sup kambing, rasa kambing. Sedap. Walaupun dia serve atas pinggan plastik je. Pinggan kertas. Pinggan kertas je. Tapi makanan dia sedap. Puas hati. Teringat Syria. Jadi kita makan apa? Nasi mandi lah. Pulak daging dia melembut gila. Walaupun tak adalah proper serve ni, macam fine dining punya, tapi berhatilah. Harga sepinggan ni RM20. Yang ni RM15.